Assalamualaikum, hai hai ho, apa khabar semua? Welcome to my channel. So, seperti yang telah dijanjikan, pada tahun ni aku nak start buat satu siri talk show yang mana aku akan jemput kawan-kawan dalam community music kita untuk datang lepak-lepak, sembang, borak, buat sharing apa-apa pasal music lah basically. So, untuk siri kali ini, aku dah cari satu tajuk yang sesuai. Actually, aku minta tolong ChatGPT tolong carikan je. Tepung baru dapat semalam. Tajuk siri ini adalah Gear Nerds Unplugged. Yeah! So, just sit back, relax and enjoy the show. Okay, untuk tetamu kita pada episod pertama kali ni, kita ada saudara Nick Farhan. Okay. Aku kenal dia masa aku nak tengah cari wah pedal dekat guitar collection lah. Tu dia. Kami V wah tu. Basically, aku tahu tu je lah. Dia gitaris blues dan dia kerja kat GC. The rest aku tak tahu. So, why not you introduce yourself? Alright, so hello guys. I'm Nick Farhan. Usually people will call me Nick lah. Saya seorang gitaris yang suka-suka sajalah sebenarnya, sebab gitar ni hobi saya lah. Macam mana you boleh terlibat dalam muzik? Adakah parents you hantar you paksa you kelas muzik ke, atau memang family you ada yang main muzik ke? Macam mana? Family saya tak ada background muzik pun. Okay. Saya seorang je. Orang selalu cakap black sheep of the family lah. Okay. First encounter saya kepada muzik is actually movie School of Rock. Oh, School of Rock. Okay. So, tengok Jack Black, dia main gitar tu, dia ajar budak-budak. Yeah. Macam mana nak main gitar, macam mana nak jadi seorang musician. Yeah. So, time tu memang syok ah. Macam saya pun nak jadi macam Jack Black. Saya nak inspire orang untuk main gitar. Saya nak orang belajar muzik, sukakan muzik, cintakan muzik lah. Pada masa tu, you dah start main gitar ke? Belum. Oh, belum. Basic muzik pun tak ada lagi. Basic muzik tak tahu. A chord tak tahu. E minor tak tahu. Okay. Lepas tu, kita dah masuk sekolah menengah. Semua orang ada hobi. Main bola lah, main game lah. Aku ni tak ada hobi. Aku terfikir lah dekat diri. Why not aku start main gitar? Okay. Suka sangat School of Rock tu, nak jadi Jack Black sangat. Rupa dah lebih kurang sama. So, mulalah saya punya journey untuk main gitar ni. Saya belajar main gitar tu, pinjam gitar je. Nak pegang A chord, nak tukar A minor, tak boleh. So, terus give up satu bulan. Itu gitar klasikal. Gitar klasikal lah. Okay. Standard lah. So, dari situ saya tahu aku nak main muzik ni, aku kena first thing tahu aku nak main muzik apa. Aku nak main lagu rock. So, mana boleh main lagu rock dekat klasikal lah kan? Nak tunjuk parents yang kita ni ada minat. Practice lah. A major, tukar jadi E major. Okay. Lepas tu, tukar C major, G major. Dah pandai cowboy chord semua tu, barulah parents cakap dah nampak improvement. So, okay. Alhamdulillah, aku ni dalam family yang suruh work hard. Okay. So, dia cakap, first guitar boleh, tapi duit kau sendiri. So, apa first guitar tu? First guitar aku, guitar LTD. EC50, Brown Sunburst. Aku ingat, aku kumpul duit dalam duit sekolah. Hari-hari aku duit sekolah, aku kumpul like around 3-4 bulan kot. Beli gitar pun dekat GC. Sekarang kerja dekat GC. So, pergilah GC, Wan Utama. So, pergi sana dengan poket penuh duit singgit. Bang, saya nak beli satu gitar. Gitar mana best? Brother tu hulur je. Gitar ni best. EC50 tu lah. EC50 tu. Time tu okey lah. Hulu lah. Singgit. Banyak-banyak. Terkejut setahun tu. Tiba-tiba mak aku lah dia cakap, main-main je tu. Pap dia bayar dengan kad. Singgit semua tu recycle jadi ya, duit sekolah aku lah. So, Londi, masa macam kau baru start-start tu, ada macam teringin nak form band ke apa ke? Ada. Ada. Time aku main gitar. Dapat main power chord, kita rasa power. Tu dah nama dia power chord. Lagi-lagi time tu, semua orang gila bang face, gila hujan. Lepas tu macam, tapi unfortunately aku ni, aku grew up with music yang bukan Malaysian music lah. Actually, aku prefer like AC/DC, Led Zeppelin. Sebab kau tengok School of Rock kan? Sebab memang dari dulu suka, dia lain. Time tu, saya tengah gila Green Day lah. Green Day, Sum 41, Blink 182. So, nak buat pop-punk band lah. Adalah cuba, tapi tak jadi. So, bandmate tu daripada sekolah ke apa? Geng-geng sekolah. Okay, since sekarang kau dah bertahun main gitar, means skill kau dah make improve kan? So, basically kalau kau main solo lah,
Macam mana kau punya approach dalam buat solo ke? Sebenarnya sebab saya highly influence dengan AC/DC, Guns N' Roses / Zakk Wylde, Randy Rhoads. Diorang just main like their own version of Pentatonix lah. Okay. So, aku punya favourite kalau nak approach solo ni is by Pentatonix lah. 5 notes ulang-ulang, tapi kalau kita pandai susun, dia jadi cantik lah. Kita ambil A minor Pentatonix lah. Paling senang. So, that is your normal pentatonic lah. Tapi macam kalau aku, aku suka tambah satu note, so dia jadi pentatonic blues lah. The extra note ni dia macam dia tanda soal lah. Macam nak pergi mana? Nak pergi balik ke? Nak pergi depan? So dia macam tanda soal. Tu bukan cara music teori yang ajar, tapi itu cara aku mengenal mengenal pentatonic lah. Aku belajar solo pun daripada tap-tap Metallica. So, aku punya approach untuk solo mostly pentatonic blues lah. And then a bit macam Iron Maiden pun ada sikit pentatonic blues kan. Senang cerita itu macam skill noob lah untuk jump belajar solo kan. Terpaling basic untuk seorang gitaris untuk tahu is pentatonic sikit lah. 5 note je. Okay, so Nick, cuba. Ni macam ada banyak sangat equipment kau bawa kan. Itulah, excited pula. So, share sikit apa benda gear-gear kau yang kau pakai sekarang ni. Okay, so this guitar ialah gitar Fujigen, made in Japan. Kilang Fujigen dah buat gitar sejak 1960s kot. And then pergi ke lawsuit era. Masa time ada Greco lah. Ada Yamaha-Yamaha yang lagi bagus daripada Fender US dan Gibson US. So diorang dah ada R&D, diorang dah ada diorang punya own formula lah untuk buat the perfect guitar lah. So this one, nama bentuk ni is actually Odyssey. Nak mengelakkan lawsuit, dia punya pick guard dia tak buat sampai habis. Pick guard dia separuh masak. Dia tak ada 3 knob. So most of them HSS. Right. Ini neck is maple lah. Maple neck, maple fingerboard. Lepas tu, kelebihan dekat gitar FGN ni actually is semua teknologi dia dekat neck. Kalau kita tengok macam ni, kita boleh nampak fret dia actually tak straight. Meaning? Dia curve macam ni. Ke dalam? So dia macam cone. Bentuk cone. So dia panggil circle fretting system. Circle fretting system ni dia punya kelebihannya is the string dengan fret tu dia ada angle yang cantik. So intonation and notes pun keluar sangat clear. Senang cerita is their way untuk cakap gitar ni very good intonation lah. Second technology dia is compound radius lah. So dari fret atas ni sampai ke fret 7, dia lebih rounded. 10 inch radius, makin naik dia akan jadi 14. Kalau macam normal people dia nak main bar chord, dia nak main open chord, sangat selesa. So kita nak main chords. Kita nak main bar chord dekat atas pun sebab dia jadi flatter, so pasal kalau kita main dekat atas nak main band pun apa lagi gitar aku bawa? Sekarang kita bawa satu lagi gitar, Shi gitar. Shi. Shi gitar ni ialah gitar made in Malaysia. Guna pun kayu Malaysia. Okay. This shape dia panggil New Classic. New Classic S. New Classic S. Sebab dia ada tally juga, nama clue New Classic T. Classic S is Classic Stratocaster. Macam aku punya Solo King. Solo King MS-1 Classic. Dikenal tak Classic juga? Itulah. Nak melambangkan Strat. Baru boleh jual. Okay, so kita cakap pasal spek dia lah. Dia pakai Mami Wu body. So, Mami Wu ni, nama Malaysia dia Jelutong je. Tak tahu kenapa dia panggil Mami Wu. Okay. Tapi, after aku research sikit-sikit kan. So, Mami Wu ni is actually Malaysian Mystery Wood.
Oh. Neck dia is roasted maple lah. Fingerboard dia pula is Malaysian Blackwood. Malaysian Blackwood ni dia menarik. At first aku tak tahu dia ni sejenis rosewood ke sejenis ebony. Tapi after saya research juga, is actually dia lagi dekat dengan ebony. Tapi dia punya wood grain, dia punya pattern is more like rosewood. Dulu-dulu macam between 2016 aku selalu tengok ESP itulah, especially itu dia pakai ebony. Ebony dia hitam. And then ada one time tu member aku order, tapi dia dapat kayu macam ni lah. Dia tak berapa nak hitam. So dia macam tak puas hati, ini betul ke ebony kan? Kenapa? dia dah pening kepala. So macam ni lebih kurang, dia tak full black macam ebony biasa. So dia rasa macam kena scam. Nak dapat ebony yang betul-betul hitam tu sangat susah sekarang. In the end, sekarang kayu yang colour macam ni yang jadi standard lah. Jadi standard lah. Orang pun boleh accept dah. Boleh accept lah. Lepas tu satu lagi yang menarik, kita boleh buat inlay kita sendiri. Okay. So nak buat macam nama kita ke, nak buat tak ada inlay ke, atau nak buat inlay yang bentuk pokok ke, pun boleh. Tapi sebab aku old fashion sikit lah, so aku nak dot lah. Okay. Tapi she menarik, dia letak dot dekat fret pertama tau. kan? Mana dia letak dot kat first fret? Inlay ni menarik, nama dia turquoise rock. Dia batu. Sejenis batu lah. Bukan turquoise rock. Turquoise rock. Tapi gitar aku ni, dia kalau asalnya, dia datang daripada Cham Kamikaze punya signature model lah. The first she guitar lah. The combination of I think a Sir Tom Anderson and James Taylor. Dia gabungkan kebaikan three of those brands, jadikan satu. Okay. Tapi saya punya personal opinion, dia lagi dekat dengan Sir. Lain orang, lain lainnya feeling kan. Ada beza lah spek aku punya Shi ni dengan yang the standard new classic S, which is aku punya is hardtail string through body. Lepas tu tuners dia non-locking lah. Non-locking. Shi guitar selalunya sebab dia pakai locking tuners yang staggered, dia tak ada string three. Aku ada string three. Tapi ada sebab kenapa aku buat macam ni lah. Satu is aku tak ada gitar hardtail lagi. Aku tak prefer locking tuners. Bagi aku, dia just senangkan kita restring gitar daripada the maintain tuning. Kalau kita ada string through body, tali pun dia resonate dekat body gitar ni lagi bagus lah. Kita boleh rasa dia resonate sekali. String three ni is untuk add tension sikit lah. Belakang nut ni. Sebab kalau tak ada, kalau tuner tak staggered, kita bend tali, dia akan keluar lah. Daripada nut. Dekat gitar aku ni, aku keep it simple. She logo yang laser edge. Laser edge kan? Laser edge. And nama aku dekat belakang. Aku dengan Ray dah discuss. Aku nak sangat gitar Fender Custom Shop. Tapi tak mampu lah. Mahal sangat. So aku minta lah the wet semi-gloss nitro. Okay. Nitro finish. Kau rasa ni color apa sebenarnya? Kalau macam Schecter, dia panggil seafoam green kot. Actually, color ni is aged sonic blue. Tapi sebab nitro ni dia suka kuningkan finish, so dia jadilah seafoam green yang kita kenal sekarang. Okay. Selain daripada tu is diorang buat their own pickups. Okay. The neck dengan middle dia is Cham Kamikaze signature. Okay. SK1. SK1, alright. Dia single coil yang noiseless. Ni neck pickup. Kalau kita main chord saja. Crystal clear. Yeah. Kita pergi dekat this tu lah. Dapat lah klasik, klasik strat tone. Kalau middle saja pun actually not bad. Ramai orang tak guna middle single coil sangat lah. Tapi most of the time sebab dia kacau kita picking kan. Yes. Tapi actually not bad lah. So bridge pickup ni,
Maggi goreng pedas. Maggi goreng pedas. Aduh, Malaysia mesti buat makanan memang A lah. Ya, memang A. Maggi goreng pedas ni is basically a high output humbucker lah. So, dia rasa dia macam ada a bit of compression sikit. Kalau kita main single notes pun, dia tak madi lah. Tapi dia lagi ketara kalau kita pasang a bit of gain lah. So aku just turn on tube screamer punya type. Ada clarity walaupun dia high output semualah. Kalau kita pasang something like transparent yang overdrive lah, so sound dia macam ni lah. Tapi pickup ni dia high gain kan, high gain. So macam high gain sikit, kita pasang lah. Super badass. Super badass distortion. Bunyi macam marshal-marshal sikit. Garang. Boleh cerita sikit aku punya pedalboard yang ada 5 pedal je ni. Untuk pedalboard aku ni, aku ada tuner Tom's Line. Tom's Line. Ni punya tuner yang sangat standard lah. It does its job lah. Ya, janji boleh tune. Boleh tune. Atau kalau tuner dia tak bagus, kita guna jadi mute switch lah. Okay. Nak tukar gitar ke. Next kita ada MXR Supercom. Biasa masa bila kau pakai Supercom ni? Supercom ni aku akan pakai masa main clean. Clean, neck pickup. Kalau without, dia lagi open. Kalau macam on tadi dia macam compress kan lah. So ni punya, kalau ni sebab kita naikkan output dia lah untuk balance kan. Okay. Duke of tone ni apa ni? Dia punya controls dia quite simple. Dia ada volume, dia ada drive, and dia ada tone. And toggle switch ni is actually untuk kita pilih lah. Overdrive boost, tu boost ataupun distortion. So sekarang kita dalam mode boost lah. Ni dalam boost eh? OD. OD. Itu OD. So kalau OD, the sound macam yang aku main tadi lah. Kita main neck pickup lah. Mild gain lah. Ada mild gain eh. Mild gain. Lepas tu dia consider as pedal yang transparent. Transparent overdrive lah. Kalau boost ni, dia literally clean boost. Last kali, distort. Distortion dia, dia actually bukan distortion pun. Dia sebenarnya it's overdrive. Macam overdrive juga. Dia overdrive yang lagi compress. Okay. So dia bunyi lagi nipis. So next kita ada apa ni? Raw dog. Raw dog ni MXR juga. Apa benda ni? Okay, raw dog ni is Eric Gale signature punya pedal. Blues gitaris. Okay. Dia punya voicing dia is tube screamer punya voice lah. Kita metal tak faham benda-benda semua. Tapi it's good to know lah. Last kali ialah MXR Super Badass Distortion. So basically dia ada output distortion, bass, middle, treble. So
Kalau untuk dengan Super Badass ni, kau boostkan dengan apa? Aku punya favourite is actually Duke Screamer depan Marshall. Okay. So, Nick, terima kasih yang datang. Ah, okay, tak ada hal. Bawa nanti kita buat lagi. Gear Nerds Meet Up. So, demikian sajalah sharing daripada Nick pada malam ini. So, see you in next episode. Yes. Bye.